Di dalam operasi tersebut, pihak polis telah merampas sejumlah 3,075 gram bahan disyaki dadah jenis syabu dan 1,050 gram bahan yang disyaki dadah jenis ketamin. Anggaran untuk nilai rampasan adalah sebanyak RM210,000. Pada masa yang sama juga, 5 buah kenderaan telah disita bersabit dengan kes ini, dan kita juga telah merampas berbagai bentuk barang kemas, dan jumlah keseluruhan yang kita anggarkan termasuk dadah kereta dan barang kemas ialah sebanyak RM406,880. Suspek telah diriman selama 7 hari bermula pada 15 Januari 2020 sehingga 21 Januari 2020, dan untuk suspek keempat dan kelima telah diriman selama 4 hari bermula daripada 15 Januari 2020 dan 19 Januari 2020. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952, dan jika disabitkan kesalahan boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati atau penjara seumur hidup atau sebatan, dan sebatan tak kurang daripada 15 kali sebatan.